Tiada larangan bawa kanak-kanak ke tempat awam namun perlu patuhi penjagaan kesihatan. Isu bekalan air di Kedah diatasi dalam tempoh tiga tahun akan datang. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Zira Zamri dan ini berita wilayah. Tiada larangan untuk membawa kanak-kanak ke tempat awam termasuk pusat beli-belah dan restoran namun perlu mematuhi penjagaan kesihatan. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ketika menjelaskan perkara itu berkata tiada peruntukan atau hukuman dikenakan ke atas ibu bapa yang membawa kanak-kanak ke kawasan awam berkenaan kerana tidak diwartakan. Bercakap dalam sidang media harian perkembangan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP di Putrajaya, beliau menegaskan kerajaan juga tidak menetapkan halangan untuk kanak-kanak beriadah di taman permainan dan pusat beriadah. Namun, perlu mematuhi penjarakan sosial selain tidak berhimpit-himpit. Ditanya sama ada panggung wayang telah dibenarkan beroperasi, beliau berkata perkara itu belum diputuskan mesyuarat khas menteri-menteri mengenai pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKPP dalam masa sama, Datuk Seri Ismail Sabri berkata, peniaga serta penjaja pasal malam perlu berbincang dengan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL untuk penjelasan lanjut berkaitan SOP pengoperasian ketika tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP. Majlis Keselamatan Negara MKN Kelantan bersetuju memberi kebenaran pembukaan semula pasar malam jika mengikut prosedur operasi standar SOP yang ditetapkan. Merusi jawatankuasa Kerajaan Tempatan, Perumahan dan Kesihatan, Dr. Izani Husin bagaimanapun berkata, kini pihak berkuasa tempatan PBT dan Majlis Perbandaran Kota Baru Bandaraya Islam MPKB BRI masih dalam peringkat perbincangan untuk mencapai kaedah terbaik turut meminta PBT untuk berbincang dengan pengusaha pasar malam bagi mencapai kaedah terbaik mengikut SOP yang ditetapkan termasuk laluan sehala di tapak perniagaan. Jadi hari ini MPKB akan bersama dengan pengusaha bicara eh, lagu mana solusi. Misalnya kalau muat muat 20 orang tiba-tiba dengan penjara ke muat 10 orang atau 15 orang. Maka solusinya lagu mana. Siapa boleh nego, siapa dulu gilir ke lagu mana. Jadi ini ni yang bersuruh kepada PBT untuk berbincang dengan apa tu pengusaha-pengusaha supaya benar dua-dua perkara ini akan diselesaikan dalam tempoh terdekat. Beliau terdahulu menyerahkan gerai dan sumbangan periuk kepada sembilan peniaga jagung rebus di Kampung Tingkat Jalan Pantai Cahaya Bulan hanya 60 daripada 128 peniaga dibenarkan kembali menjalankan perniagaan masing-masing secara bergilir setiap hari di Gerbang Malam Ipoh merupakan antara destinasi pelancongan popular di Perak Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu memaklumkan kebenaran yang diberi sejak selasa lepas memerlukan disiplin peniaga mematuhi SOP yang telah ditetapkan Alhamdulillah, uh, nampak gayanya Uh, ianya berjalan lancar dan uh, selepas ini saya harap orang ramai dapatlah uh, memberi sokongan kepada para peniaga kita di sini uh, kerana telah sekian lama mereka tidak dapat berniaga dan kebanyakan daripada mereka juga uh, bergantung kepada pendapatan daripada perniagaan di gerbang malam ini. Sepanjang tempoh PKPP ini juga, waktu operasi gerbang malam bermula 5 petang hingga 12 tengah malam. Datuk Seri Ahmad Faizal sebelum itu meninjau Operasi Gerbang Malam. Kawasan ini yang dibuka sejak 2002 telah menghidupkan suasana malam di tengah bandaraya Ipoh yang merupakan antara lokasi tumpuan pelancong. Majlis Perbandaran Jasin MPJ beriltiza mempromosikan Melaka menerusi pelbagai medium dalam usaha merancakkan kehadiran pelancong terutama ketika pasca COVID-19. Yang dipertua Datin Sapiah Harun memberitahu antara usaha yang dilakukan termasuk menggunakan medium media sosial seperti Facebook, Instagram dan Twitter. Kita telah pun kalau uh, kita tengok di Facebook kita di Twitter kita uh, di Instagram kita kita telah pun menaik, uh, telah memuat lah kita kawasan-kawasan uh, pelancongan di Jasin. Kita telah juga memuat naik kita punya kawasan-kawasan makanan yang popular di Jasin dan kita juga mungkin kita akan masuk dalam Melaka access di mana orang luar pun boleh tengok apa uh, uh, kawasan pelancongan di seluruh di Melaka termasuk Jasin pihaknya juga akan menaik taraf kawasan pelancongan di daerah berkenaan dari masa ke masa selain membantu usahawan baharu dalam mempromosikan produk mereka. Dalam pada itu mengulas mengenai MPJ sebagai antara 10 bandar paling bahagia 2019, beliau berkata pihaknya akan terus berusaha dalam mengekalkan periktirafan tersebut. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ menasihatkan pengguna jalan raya untuk segera memperbaharui lesen kenderaan motor LKM atau cukai jalan dan lesen memandu Malaysia LMM sebelum tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP Taman. Ketua Pengarah Datuk Seri Syaharuddin Khalid memaklumkan keperluan berbuat demikian bagi mengelak kesesakan urusan di kaunter jika PKPP tidak dilanjutkan selepas 31 Ogos depan. Kalau misalnya kata dia berakhir pada 31 Ogos, bermakna dalam 1 September kita akan enforce. Just why kita galakkan sekarang untuk renew. Ya, kita tak tahu sampai bila. Sebab kita dah buka kaunter, so kaunter kita buka semua. Even Sabtu Ahad pun kita buka, and then UTC pun buka. So saya minta public bolehlah kita buat apa ni? Renewal. Dan bermula 1 Julai ini juga, JPJ akan bekerjasama dengan Pus Malaysia dalam memperkenalkan sistem memperbaharui cukai jalan secara dalam talian. Untuk di pun kita akan buat uh, door to door service tahun ini kan. Nah. So kita akan door to door tu maksudnya uh, kita telah benarkan pejabat pos untuk buat di Neurotech. so bila you buat pejabat pos online, you tak payah pergi sana, dia akan hantar ke rumah. Bermula 1 Julai. Sepanjang tempoh PKP sehingga 14 Jun lepas, 2,184,508 cukai jalan tidak diperbaharui di seluruh negara. Masih lagi dalam berita wilayah. Mahkamah Majistret Kuala Lumpur membenarkan perintah reman lima hari terhadap seorang pengarah syarikat bergelar Datuk bagi membantu siasatan berkaitan kes tuntutan palsu. Suspek ditahan SPRM di Ibu Negara semalam selepas disyaki melakukan tuntutan palsu bagi kerja-kerja tidak dilaksanakan perintah dikeluarkan majistret Wong Chansia selepas permohonan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengikut seksyen 117 kanun acara jenayah. Pengarah syarikat berusia 43 tahun itu yang juga penasihat khas kepada seorang ahli parlimen di Johor disiasat berkaitan tuntutan bayaran berjumlah RM58,000. Tuntutan dikemukakan kepada Pusat Hidmat Rakyat Parlimen berkenaan pada 2019 sebagai bayaran bagi kerja-kerja pembekalan makanan pada satu majlis rumah terbuka peringkat parlimen, walaupun sebenarnya kerja-kerja itu tidak dilakukan. Baik seorang pemasang jubin yang didakwa memiliki empat keping cek palsu, penilai hampir RM200,000 empat tahun lepas, mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan. Pengakuan dibuat tertuduh Lu Chi Hiong di hadapan Hakim Mahkamah Session Seremban, Tiana Mat Razali tertuduh yang berusia 49 tahun didakwa melakukan kesalahan itu pada 3 Mac 2016 di sebuah bank di Jalan Datuk Bandar Tunggal Seremban kira-kira pukul 12 tengah hari. Tertuduh didakwa memiliki empat cek palsu yang dibayar kepada dirinya bernilai antara RM45,328 dan RM50,000. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 457 Kanun Kesesaan yang dibaca bersama Seksyen 47 4 kanun sama pendakwaan dikendalikan timbalan pendakwa raya Nur Atika Sapari manakala tertuduh tidak diwakili peguam hakim Diana kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin RM6000 dengan seorang penjamin dan menetapkan 17 Julai depan sebagai tarikh sebutan semula kes Isu gangguan bekalan air yang berlaku di Kedah dijangka dapat diatasi dalam tempoh tiga tahun akan datang. Ia menerusi empat loji rawatan air LRA masing-masing di Bukit Selambau, Sungai Limau, Jenun Baru dan Lubuk Buntar Lama yang telah diberi tender dan dijangka mula dibina tahun depan. Menteri Besar Muhammad Sanusi Manor menjelaskan kesemua empat LRA berkenaan melibatkan kos keseruhan berjumlah lebih 900 juta ringgit. Kerja-kerja membina dan menyiapkan loji dijangka mengambil tempoh antara 2 hingga 3 tahun bergantung kepada kapasiti loji. Ya Allah sebaik saja proses tender itu berakhir akan dilantik kontraktor atau kontraktor protokaan kerajaan pusat akan turun lima <coughs> 4 LRA akan dibina saya rasa <coughs> paling lambat 2023 kita akan ada uh, infrastruktur yang baiklah untuk ayak ni uh, kita akan dapat selesaikan masalah yang, yang berlarutan sejak berpuluh-puluh tahun lamanya insyaallah akan selesai dalam sedikit masa lagi Perkara mengenainya dinyatakan selepas mempengerusikan mesyuarat esko Kerajaan Negeri Kedah di Wisma Darul Aman Alusta tengah hari tadi. Dalam perkembangan lain beliau turut memaklumkan mesyuarat turut meluluskan kenaikan khairat kematian daripada RM250 kepada RM300. Menjelang penamaan calon pilihan raya kecil PRK Don Cini Sabtu ini, mana-mana individu yang ingin bertanding dinasihat untuk mengisi serta membuat semakan awal pengisian borang penamaan calon. Mereka boleh berbuat demikian di pejabat pegawai, pengurus atau pejabat pilihan raya negeri Pahang sebelum hari penamaan calon. Menerusi kenyataan yang dikeluarkan, Pengurusi Suranjaya Pilihan Raya Malaysia SPR, Datuk Azhar Aziz dan Harun menerangkan bakal-bakal calon juga disarankan untuk membuat pembayaran deposit secara dalam talian lebih awal. Resit pembayaran berkenaan perlu dibawa pada hari penamaan calon sebagai bukti pembayaran. PRK Duncini diadakan berikutan kematian penyandang Datuk Seri Abu Bakar Harun akibat serangan jantung pada 7 Mei lalu. SPR menetapkan 4 Julai depan sebagai tarikh pengundian manakala hari penamaan calon pada 20 Jun ini dan pengundian awal 30 Jun. Projek pembinaan kolam takungan hiliran ORS di Cini bakal memberi impak positif di kawasan berkenaan. Laporan itu antara perkembangan semasa dari Pahang dan langsung bersama Rozihanis Abdul Rahman. Rozihanis silakan. Ya, Zehra menerusi projek ORS yang dijangka bermula September depan berupaya mengatasi masalah gangguan bekalan air di Dongchini pembinaan dalam tempoh 12 bulan itu kata menteri besar datuk seri wan rosdi wan ismail mendap mendapat peruntukan dana kerajaan persekutuan sebanyak 18 juta ringgit jadi alhamdulillah saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seri Idris selaku pengusi Faida. Ha, Tanah Kerajaan Negeri telah meminta supaya daripada sebelah hari dapat ha, ha, kapasitinya selama 22 hari dan telah pun ha, pada dasarnya telah pun diluluskan. Dan ini satu berita yang sangat menggembirakan kepada semua penduduk-penduduk kini. Lah, ya. Bercakap selepas melawat tapak projek ORS Logi Rawatan Air Cini di Pekan, beliau memberitahu objektif utama pelaksanaan projek untuk mengatasi masalah sumber bekalan air mentah yang sering berlaku di lokasi ini ketika musim kemarau. Selain itu, ORS itu juga berfungsi sebagai perawatan untuk memastikan kualiti air mentah yang lebih baik bertepatan dengan kualiti ditetapkan Kementerian Kesihatan dalam membekalkan air bersih yang terawat kepada rakyat. Tambahnya, projek ini bakal memberi manfaat kepada lebih 33,000 penduduk sekitar Felda Cini, Paluhinai, Kampung Mambang, Kampung Padang Rumbia dan Gumum. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Wan Rosdi memberitahu kerajaan negeri telah menyerahkan suratan hak milik tanah kepada 38,654 peneroka di seluruh Pahang setakat ini melibatkan tanah berkeluasan 182,000 hektar dengan anggaran RM40 bilion. Ringgit. Kini 89.63% daripada 43,124 peneroka di negeri ini telah menerima suratan hak milik tanah. Hanya 4,472 peneroka atau 10.37% daripada angka peneroka di Pahang yang belum menerima suratan hak milik tanah masing-masing melibatkan tanah seluas 21,011 hektar. Diperjelaskan antara faktor masih belum menerima suratan hak milik adalah seperti mengusahakan tanah tanpa pengetahuan Felda dan tidak berminat menetap di tanah rancangan Felda kalau dikira dalam bentuk nilai ringgit kerajaan negeri melepaskan nilai tanah yang berjumlah 40 bilion tetapi demi memikirkan kesejahteraan masyarakat di luar bandar maka usaha untuk memberikan tanah ini yang diusahakan oleh FeDa harus diberikan. Dan ini juga tujuan untuk membela mereka supaya mereka dapat uh, menjalani kehidupan yang lebih selesa lagi. Lah, eh. Beliau turut mengingatkan para peneroka agar tidak menjual juga memajak tanah berkenaan kepada pihak lain. Berikutan tujuan asal kerajaan mewujudkan Felda adalah untuk pembangunan tanah dan membela masyarakat luar bandar. Beliau berkata demikian selepas menyerahkan suratan hak milik tanah kepada 156 peneroka di Felda Cini Timur Pekan. Dan berikut reaksi peneroka yang setia menanti selama 35 tahun. Uh, memang gembira lah kan uh, sebab daripada mula dah, dah lama sangat menunggu dah. uh, dapat macam-macam akhirnya dapat juga. Uh, Alhamdulillah. Syukur, Alhamdulillah. Suka sangat. Tapi dalam suka ada sedih. Hmm. Dia? hmm. Sedih. sedih, sedih. Tapi banyak sedih lah daripada suka tu kan. Uh, makcik sedih sebabnya sepatut pakcik yang menerima ni kan. Bukan makcik. Itu yang makcik rasa sebok tu kan sebab dia dah bertungkul rumah sebab tu dia yang dapat tapi makcik yang terima kan jadi Serangan angin Ahmad dua minggu lepas mengakibatkan MU Makandan 26 tahun tidak dapat meneruskan tanggungjawabnya sebagai ketua keluarga dan hilang punca pendapatan. Beliau yang sebelum ini menyara seorang anak dan ibu berusia 62 tahun hanya mampu terlantar di rumahnya di kampung Ketari Bentong. Anak dah sekolah, mak dah tua, tapi dah, tak boleh kerja, dah macam, jadi macam ni kan. Nah, rumah pun dah bayar sewa. Ha, bila api pun dah potong. Ha. Saya je seorang je kerja. Dengan keadaan dirinya ketika ini, beliau menyuarakan kebimbangan dengan nasib ibunya M. Indra Dewi, 62 tahun dan anaknya Yu Ari Aran, 5 tahun yang akan bersekolah tidak lama lagi. Prihatin dengan keadaan keluarga ini, Ahli Majlis Perpandaran Bentong, Datuk Jasfi Singh Rangsing menyantuni mereka. Okay, JKM tu saya diberi faham bahawa Puan Indra, Indra Dewi telah mem, apa ni membuat permohonan kepada pejabat JKM. So setakat ini tak ada apa-apa apa ni yang diterima apa-apa berita daripada pejabat JKM. Saya bercadang untuk follow up lah untuk kes beliau. Saya akan pergi JKM dan cuba mempercepatkan apa ni permohonan beliau lah. Datuk Jasmi Singh turut membantu keluarga ini menjelaskan bayaran sewa rumah dan bil elektrik. Bagi anda yang ingin menghulurkan sumbangan boleh berbuat demikian menerusi akaun M-Bank M Indra Dewi atau menghubungi talian tertera. Setakat ini saja perkembangan semasa dari Pahang kembali semula bersama Zera di studio Wisma Perita Angkasa Puri untuk laporan lain berita wilayah. Merizi Hanis, terima kasih. Dan untuk mengikuti perkembangan semasa dari negeri di bawah bayu langsung bersama Konstantin Palawan di RTM Kota Kinabalu. Konstantin. Terima kasih Zera. Salam sejahtera. Lebih 20 buah rumah musnah dalam kebakaran di Kampung Batu 2, Lorong Haji Sundu, Jalan Apas Tawau, tengah hari tadi. Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Zon Tawau, Sukur Hatta berkata, pihaknya menerima panggilan mengenai kejadian berkenaan kira-kira 12.28 minit tengah hari. seramai 40 anggota penyelamat bersama sebuah jentera FRT, sebuah lori tangki dan tiga utiliti dikerahkan ke lokasi kejadian. Turut sama dalam operasi Polis Diraja Malaysia, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, RELA, Jabatan Air dan Saliran, Sabah Electric Cities yang berhad dan pasukan bomba sukarela. Ini melibatkan uh, kebakaran struktur. Struktur lebih kurang uh, 20 buah rumah. Uh, anggaran lah, anggaran, anggaran awal. Alhamdulillah kita berjaya uh, mengawal kebakaran ini lebih kurang jam 1.35 tadi. Alhamdulillah lah. Jadi uh, begitu juga penduduk-penduduk kampung di sini yang sama-sama turut membantu. Pihak penyelamat turut berdepan kesukaran memadam kebakaran disebabkan cuaca selain kedudukan rumah yang rapat. Kebakaran berjaya dipadam sepenuhnya kira-kira 2.30 petang. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan manakala punca kebakaran dan kerugian masih dalam siasatan. Sebanyak RM500,000 pinjaman diluluskan kepada sembilan usahawan peladang Sabah melalui Tabung Pembangunan Usahawan Peladang TPUP setakat Jun tahun ini. yang melibatkan pinjaman berjumlah RM40,000 hingga RM100,000 bagi setiap usahawan peladang bagi meningkatkan kapasiti pengeluaran dan pendapatan mereka. Menurut pengarah Lembaga Pertubuhan Peladang Sabah Anita Miswari, usahawan terlibat merangkumi ternakan itik penelur, ternakan ketam lembut, lembu pedaging, ikan kolam, ikan sangkar dan pembesaran rumah sarang burung walid. Selalunya kita akan membantu dari segi promosi. Contohnya jika kita mengadakan perayaan hari peladang petunak dan nelayan peringkat kebangsaan di Semenanjung contohnya, kita akan bawa produk-produk usahawan kita ini untuk kita promosikan. Katanya sejak 2011 sejumlah 4.33 juta ringgit diluluskan kepada 84 usahawan di seluruh Sabah melibatkan projek pemprosesan makanan dan bukan makanan, ternakan, tanaman dan perkhidmatan. Antara syarat ditetapkan bagi mereka yang berminat mendapatkan pembiayaan TPUP ialah menjadi anggota Pertubuhan Peladang Kawasan PPK berumur antara 18 hingga 58 tahun dan mempunyai saham minimum RM300 di PPK. Jumlah pembiayaan ialah antara RM20,000 hingga RM100,000 dengan tempoh bayaran balik sehingga tujuh tahun. Pembiayaan diluluskan dalam bentuk mata benda mengikut nilai peralatan, mesin, kelengkapan dan keperluan peminjam. Pengecualian cukai pelancongan dan pelanjutan pengecualian cukai perkhidmatan untuk hotel menerusi pelanjana semula ekonomi negara penjana disambut baik pemain industri di negeri ini. Langkah tersebut berupaya merancakkan semula industri pelancongan yang merupakan antara penyumbang tertinggi ekonomi negara. Antara yang menarik nafas lega ialah pihak agensi pelancongan yang kini giat menyusun atur aktiviti untuk menarik kehadiran pengunjung domestik melalui pakej pelancongan kompetitif dengan harga berpatutan. Kita punya pelancongan ini baru uh, bermula. Dia punya uh, titik permulaan baru start. Jadi kita tidak dapat menjana pendapatan sesuai juga. Pihak kerajaan memberi satu pelepasan cukai hingga tahun-tahun hadapan. Tahun depan. Turut disambut baik skim pembiayaan pelancongan penjana bernilai RM1 bilion untuk membiayai transformasi syarikat pengusahaan kecil dan sederhana PKS dalam sektor pelancongan serta pelanjutan pelepasan cukai pendapatan individu bagi perbelanjaan melancong dalam negara saya menggalakkan pelancong-pelancong tempatan untuk datang melancong ke dalam negeri sebab sekarang kerajaan pun ada membagi pengecualian cukai kepada pelancong-pelancong. Aktiviti pelancongan domestik mula dibenarkan selaras pelaksanaan perintah kawalan pergerakan pemulihan PKPP pada 10 Jun lalu. Penjana yang diumum Perdana Menteri bertujuan memulihkan ekonomi negara yang terjejas dengan tiga teras utama iaitu memperkasakan rakyat, melonjakan perniagaan dan merangsang ekonomi. Sekian berita dari Sabah petang ini, budayakan norma baru, jaga diri, patuhi arahan pihak berkuasa. Kembali ke Angkasa Puri, silakan Zera Zamri. Kestatin di RTM Kota Kinabalu. Terima kasih. Baik bagi mengikuti perkembangan berita dari RTM Sarawak pula, kita bersama Buma Win. Buma, teruskan. Zira, terima kasih. Salam sejahtera dan salam hormat. Pengoperasian semula pusat transformasi Bandar UTC Kuching di Jalan Bukit Mata berjalan lancar dan mematuhi prosedur operasi standard SOP ditetapkan. Tinjauan ke UTC berkenaan hari ini mendapati SOP yang ditetapkan Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan Malaysia dipatuhi oleh pihak terlibat. Pematuhan ini termasuk prosedur mengambil suhu badan di pintu masuk utama UTC dan penyediaan pensanitasi tangan untuk orang ramai yang datang berurusan di pusat khidmat setempat perkhidmatan kerajaan itu. Manakala pihak penyedia perkhidmatan termasuk jabatan dan agensi kerajaan turut mematuhi SOP ditetapkan dengan pemakaian pelitup separuh muka dalam kalangan petugas dan memastikan penjarakan fizikal diamalkan hadir meninjau kelancaran operasi dan pematuhan SOP di UTC Kuching ialah Setiausaha Persekutuan Sarawak Muhammad Shahabuddin Omar. UTC Kuching kembali beroperasi sepenuhnya sejak Isnin lepas. Jambatan Ulu ribas asal di Betong yang rosak akibat banjir petang semalam kini boleh dilalui kenderaan. Kerja-kerja pembaikan dilakukan oleh Jabatan Kejuruteraan JKR bahagian Betong. Jambatan tersebut yang dibina 8 tahun lepas menjadi perhubungan utama bagi 18 keluarga dari rumah panjang Benjamin Liang Ulu Rimbas di bahagian Betong. Semalam, Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas ketika meninjau jambatan berkenaan telah mengarahkan JKA bahagian Betong melakukan kerja-kerja pembaikan jambatan berkenaan yang runtuh di bahagian hadapan akibat hakisan tebing sungai. Sementara itu banjir yang berlaku di beberapa kampung di Debak di Bahagian Betong telah pulih sepenuhnya hari ini. Berdasarkan maklumat Angkatan Pertahanan Awam Daerah Betong, semua jalan di kampung-kampung yang dinaiki air kini sudah boleh dilalui oleh semua kenderaan. Enam kampung yang terjejas itu ialah Kampung Babu Hulu, Babu Hile, Kampung Bunge, Kampung Bunge Hile, Kampung Lalang dan Kampung Lalang Hile. Sementara itu, laluan menghubungkan rumah panjang Rian Batang juga di bahagian Betong yang ditenggelami air kemarin sudah boleh dilalui oleh semua kenderaan. Sarawak catat kejayaan besar dalam perang dadah di negeri ini dengan sebahagian besar rantaian bekalannya berjaya diputuskan. Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, kejayaan itu hasil kerjasama padu pelbagai pihak khususnya pasukan Polis Diraja Malaysia (PDRM). Dato Sri Fatimah berkata kejayaan itu juga disumbangkan menerusi penubuhan pusat sehenti OSC menangani isu dadah dan substance MIDS peringkat negeri dan daerah sejak Ogos 2018. Jadi kita ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih setinggi-tinggi penghargaan kepada pihak JSJN PDRM Sarawak melalui uh, tadbir uh, urus one stop committee bagi menangani isu dadah dan substance ya, yang mana telah kita tubuhkan di peringkat negeri dan juga di peringkat daerah 28 uh, daerah tinggal lagi 12 daerah Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menerima kunjungan hormat rombongan Ketua Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Narkotik Kontingen Sarawak SCP Jasmirol Jamaluddin di pejabatnya di bangunan Baitul Makmur Kuching. Mengulas penglibatan pelajar dalam penyalahgunaan dadah, Dato' Seri Fatimah berkata, walaupun tidak ramai namun ia perlu diberi perhatian serius. Jelasnya, Jabatan Pendidikan perlu memberi kerjasama termasuk membenarkan agensi anti dadah kebangsaan (AADK) ke sekolah untuk menjalankan aktiviti kesedaran pencegahan dadah. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Zehra di Angkasa Puri. Silakan Zehra. Terima kasih Ibu Mawin. Baik untuk perkembangan semasa laporan cuaca seluruh negara langsung bersama Pegawai Jabatan Meteorologi Malaysia, Rashdam Amirul Ashraf Ruslan. Silakan. Baiklah, Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton. Kita mulakan informasi cuaca pada petang ini dengan melihat kepada carta angin semasa. Dapat diperhatikan ketika ini angin telah pun bertiup dari timur laut menuju ke semenanjung Malaysia dengan kelajuan yang agak sederhana sekitar 20 hingga 30 km sejam. Oleh demikian, keadaan ini adalah amat sesuai untuk aktiviti menangkap ikan, bot-bot kecil dan perkapalan serta aktiviti pantai dan sukan laut. Berdasarkan kepada pemerhatian imej satelitkan ketika ini, terdapat pembentukan kelompok awan hujan di kebanyakan kawasan-kawasan di Malaysia, yang mana keadaan ini boleh membawa kepada kelembapan yang tinggi dan hujan yang berpanjangan di kawasan-kawasan berkenaan. Hal ini dapat kita perhatikan dengan lebih jelas lagi di mana buat waktu ini, hujan lebat kini sedang berlaku di kebanyakan tempat melibatkan hampir ke semua kawasan di semenanjung Malaysia dan kami jangkakan keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini boleh berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Bagi tinjauan cuaca semasa di Sabah dan Sarawak pula dapat diperhatikan ketika ini, hujan lebat kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan hampir ke semua bahagian di Sabah termasuklah di sekitar bahagian Limbang, Kapit, Sibu, Mukah, Betong dan juga Kucing. Keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini juga dijangka boleh berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Baiklah sekian saja informasi cuaca pada petang ini dapatkan maklumat cuaca terkini dan sahih melalui aplikasi mycuaca atau boleh ke laman sesawang kami di www.mec.gov.my sekian assalamualaikum Kebiasaan baharu yang kini dijalani masyarakat sedikit sebanyak telah memberi impak positif kepada alam sekitar. Keadaan itu tidak mustahil untuk dikekalkan jika masyarakat sedia mengadaptasi konsep pembangunan lestari dalam aktiviti seharian. Timbalan Menteri Alam Sekitar dan Air, Datuk Dr. Ahmad Mas Rizal Muhammad berpandangan ketika negara berada dalam tahap Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP merupakan tempoh sesuai untuk mempraktikkan sepenuhnya garis panduan ekonomi hijau atau Green Economy Guidelines GEG. Yang mana dalam penjana baru ini diumumkan suntikan sebanyak 10 juta kepada MJTC ini untuk memastikan inisiatif dilakukan supaya uh, ekonomi hijau ini ataupun uh, Green Lifestyle ini dapat dilangsungkan sampai bila-bila walaupun MCO sudah pun tamat. Uh, dalam konteks ini, saya ingin menyeru kepada semua golongan-golongan uh, muda utamanya uh, agar uh, lebih banyak berpartisipasi dengan sistem... Uh, perekonomian yang berasaskan kepada alam sekitar atau hijau ini kita panggil sebagai uh, apa ni the uh, green entrepreneur. ini. ahli-ahli um, ali apa ni peniaga yang uh, yang berasaskan kepada teknologi hijau. Beliau menyatakan demikian selepas menjadi tetamu Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Majlis Amanah Rakyat MARA akan terus memperkasakan ekonomi Bumi Putra melalui sektor pelaburannya. Menteri Kementerian Pembangunan Luar Bandar, Datuk Dr. Abdul Latif, menerusi kenyataan turut menekankan MARA harus pantas menerokai peluang perniagaan pasca COVID-19. Beliau yakin Mara mempunyai kepakaran dalam pelaburan Bumi Putra yang mampu bersaing dengan entiti perniagaan terbuka. Sektor pelaburan merupakan salah satu sektor di bawah Mara daripada tiga sektor penting iaitu keusahawanan, pendidikan dan hikmat pengurusan. Sepanjang 2019, sektor pelaburan Mara telah mempamerkan prestasi yang cemerlang dengan menunjukkan peningkatan pendapatan sebanyak 6%. Mara akan terus terus membantu memastikan syarikat Bumi Putra terus berdaya saing melalui program khas pengukuhan keusahawanan MARA yang baharu diperkenalkan. Usaha ini bagi memastikan perniagaan IKS Bumi Putra mampu mengharungi kesan akibat pandemik COVID-19. Tambahnya dari segi sektor pendidikan, MARA akan mengamalkan kebiasaan baharu dengan mematuhi prosedur operasi standar SOP selaras dengan arahan kerajaan kira-kira RM80,000 -kira dibelanjakan Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Negeri Terengganu bagi membantu 2000 golongan asnaf dan keluarga miskin di seluruh negeri itu. Sejak perintah kawalan pergerakan PKP hingga kini, Yadim Terengganu telah membelanjakan RM40,000 bagi fasa pertama menyalurkan bantuan berupa barangan keperluan harian. Seribu keluarga miskin dan asnaf telah menerima sumbangan masing-masing. Kebanyakan penerima terjejas teruk, ekoran hilang punca pendapatan selepas tidak dapat bekerja. Untuk projek kali ini, inilah hari ke kedua, hari kedua untuk daerah kedua. Semalam di Dungun, hari ini di Kemaman. Dan insyaAllah untuk dalam masa dua bulan ini, kita mensasarkan lebih kurang seribu keluarga nelayan dia akan kita santuni melalui projek atau program Yadin Peduli yang musaadah COVID-19. Jadi kita jangkakan daripada Kemaman hingga ke besok seramai seribu keluarga nelayan kita akan santuni dengan menghulurkan sedikit bantuan lah. Tahap kedua pula, Yadim memperuntukkan sebanyak RM40,000 lagi untuk membantu kira-kira seribu -kira keluarga nelayan yang tercecas. Hari ini, Yadim telah turun padang ke tiga perkampungan nelayan di Kampung Kuala Kemaman, Geliga dan Geliga Baru di Kemaman bagi menyampaikan sumbangan. Lagenda bola sepak negara Datuk Namad Abdullah yang kini menderita kanser usus tahap 4 ceria dikunjungi rakan seperjuangan serta bekas pemain bola sepak kebangsaan era 90-an. Datuk Namad pernah beraksi bersama skuad Olimpik di Munich pada 1972 para pemain seperti Dolah Saleh, Matzan Mat Aris, Razib Ismail, Kamarul Zaman Yusuf meluangkan masa menziarahi tonggak pertahanan negara berusia 74 tahun itu di kediamannya dekat Balik Pulau. Turut serta bekas pemain Pulau Pinang seperti Salahuddin Cik Ros, Jelani Wilastra, Fauzi Ibrahim, Johari Naina serta Dr. Amar Pritpal Abdullah yang mewakili Persatuan Bola Sepak Pulau Pinang dalam memberi sumbangan dan bantuan kepada Datuk Namad. Dan ada perhatian terhadap uh, Datuk Namat Abdullah uh, sebagai seorang defensif Pulau Pinang dan juga nasional masa saya masih kecil lagi beliau adalah hero defensif saya masa saya di bangku sekolah lagi so dengan ini semua kita FPP bercadang untuk memberi sumbangan sedikit kepada Datuk Namat di sokongan uh, kepada Datuk yang telah kita ketahui bahawa dia tidak berapa sihat dan kami bekas-bekas uh, pemain uh, bola ingin bersama-sama memberikan pertolongan kita memberi sedikit sebangan kepada beliau meringankan kebangsaan dan juga membantu dia uh, Um, dapat menceriakan keadaan beliau. Datuk Namat yang pernah menyarung jersi Pulau Pinang dari tahun 1967 sehingga tahun 1977 serta skuad kebangsaan dari tahun 1967 hingga 1975 menerima rawatan di Hospital Pulau Pinang dan kini tinggal bersama anaknya. Sumbangan dan pertemuan tersebut sebagai menghargai jasa beliau dalam dunia bola sepak di Malaysia terutamanya di Pulau Pinang. Difahamkan Dola Saleh serta rakan-rakan akan turut menziarahi seorang lagi bekas pemain kebangsaan era 70-an, Said Ahmad di Perlis. Negeri Sembilan mengambil kesempatan daripada kebenaran yang diberikan Liga Bola Sepak Malaysia MFL dengan melakukan latihan mengikut prosedur operasi standar SOP yang ditetapkan. Sesi latihan itu diadakan secara tertutup di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi semalam. Ketua Jurulatih Sazali Saidon mengakui sedikit janggal dengan sesi latihan mengikut SOP normal baharu itu. Namun latihan tetap berjalan lancar. Setiap 27 pemain yang berdaftar di bawah Liga Premier dibahagikan kepada tiga kumpulan dan sesi latihan selama 45 minit bagi setiap kumpulan. SOP yang telah ditetapkan oleh NFL di mana uh, kita ada penyelaras di mana setiap kali... Seluruh latihan pemain-pemain perlu uh, mengambil suhu badan, uh, berlatih sama dengan pemainan uh, tidak boleh berkongsi minuman, uh, tidak boleh menggunakan bilik persalinan dan mandi di bilik persalinan. Sebaiknya habis latihan dia terus mandi dan uh, di, uh, berlatih dengan penjagaan sosial. Lah. Sazali turut berharap MFL memberi kelonggaran untuk skuad Hobin Jang Hobin mengadakan perlawanan persahabatan dalam masa terdekat. Dalam pada itu, Ketua Pasukan Nur Hafiz Zamani Misbah berkata, situasi yang dihadapi ketika ini bukan satu alasan untuk skuad Jang dalam mencapai kejayaan memang agak awak cakap agak apa janggal lah untuk semua pemain sebab apa aa, kita terpaksa mengikut aa, peraturan SOP yang telah ditetapkan tapi itu adalah satu satu oh, itu, tanggungjawab kita lah kewajipan sebagai seorang pemain untuk mematuhi aa, SOP itu. bagi saya aa, untuk permulaan tak ada masalah untuk kita nak aa, apa mencakap nak mengharungi aa, apa aa, untuk mengharungi situasi yang sekarang ni cuma kita perlu perhatikanlah 10 juta ringgit diperuntuk bagi membantu persatuan-persatuan sukan yang terkesan akibat wabak COVID-19. Peruntukan oleh Kementerian Belia dan Sukan di bawah inisiatif Prihatin Sukan itu merangkumi bantuan pengurusan, bantuan menjalankan program dan aktiviti, bantuan program pendigitalan dan kajian serta pembangunan R&D. Menterinya Datuk Seri Rizal Merikan Naina Merikan melalui satu kenyataan media berkata bantuan pengurusan akan diberikan kepada Persatuan Sukan Kebangsaan yang layak secara one-off RM5,000 hingga maksimum RM10,000. Persatuan juga bakal menerima maksimum RM20,000 bagi bantuan menjalankan program dan aktiviti yang merangkumi program cabaran virtual, pembelajaran dalam talian dan sebagainya. Sementara bagi bantuan program program pendigitalan dan kajian serta pembangunan R&D RM30,000 diperuntukkan bagi setiap persatuan. Ia bagi menggalakkan projek-projek pendigitalan seperti pembangunan laman web, kandungan video dan sebagainya. Tambah Datuk Seri Rizal, persatuan yang berdaftar di bawah Pejabat Peserujaya Sukan PJS perlu mengemukakan permohonan terlebih dahulu sebelum dinilai oleh jawatankuasa khas bagi tujuan kelulusan. Baik saudara, berita wilayah edisi 17 Jun 2020 berakhir di sini. Sama-sama kita patuhi PKP Pemulihan. Saya Zamri. Assalamualaikum. Jumpa lagi.